454 gram. Cepat. Product of Thailand. Mari kita tengok. Mari kita tengok dalam dia macam mana. Sebab dia apa tu, dia sejuk, lepas tu dia dah berair, dia betul durian yang macam cengkodok lah. Tapi rasa dia tetap sedap. Dia baik dia hancurkan je, tak payah dia tu. RM70 lebih kurang lah, macam durian kat Malaysia tu kan. Betul tak? Oh, dah macam apa dah, macam jemput lah.